tu lihat dia ke bayu mai. Awak yang ada pekerja biasa ke kan? Awak ni pekerja dia ke bayu lagi. Pada gawe kena ni pun ke bayu mai. Seram pak Edo. Awak dah le USA Nebraska. Awak ni pun dah le Omaha. Awak ni pekerja dia ke bayu lah. Awak kena ni pun mai. Saya ada suisu ala nak umpu papan hele Amerika ni awak sini lah tak sila tak sila tak plot jauh le kikar bi ni betul sila nak tenon nak bayu tenon ni mahu dah le pelai dah tenon ni mahu le dah cahi mah aku ni di piada lah dimpo terlalu baik dom awe ken awe mau nak kebayu mah cuma nyana awe ketawa dah dipetau dipetau wibladi ni kalau nak awe dah kemau dah kemulai kebayu mah wana cuma nyana pemikir lah yukan berbagai dia kebayu lawan nama. Nah, awalnya nak buat buat dota ke koma, buat haluk buat koma. Dia ke bayu lah tadi ni. Dia ke bayu. Ke bayu tu dia ni terang lalu ya. Lama ni. Ini bukan ni mah di biasa. Kekan ni berkata dah lah. Nah, dia ke bayu pula. Ke bayu pula. Awak tak lah betul ni. Ini tak lah ke bayu pula lah. Ini mah. Buat nalo ke bayu mah ni. Tak lah betul ni. Terawih, dah macam kenal yang. Ina, pergi lihat bayu lah, tenninya. Ina, lepas nak bayu. Lepas nak bayu. Kata ni lo. Awak cek kuah ke bayu apa mai? Terawih. Baik do, cakap kebayu aceh. Nada terasa setan, nada setan. Dan ni apa kerja apa kebayu lah. Nada cecah ibu kerja mau kebayu mana beli.
Dera kabayule. Dera kabayule. Na teta. Ne. Awele paka halukwela na. Na kabayu. Sabayu fengjeni. Lela, lela, yeah.
Yeah, yeah. Here, I take picture. Yeah, go back. You will leave. Okay, leave. I'll be young. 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 Tak bayu beli, kekitilah. Saya ada suri soala. Dia tak bayu. La, main tu lah. You and I are going in. You're gonna.